Kita berimpun sama-sama doa dalam hati. Doa dalam hati. Ya, amin. Dalam nama Tuhan Yesus, pimpin pelajaran kidung, sila lihat kidung bilangan 83. 83. Ayat yang pertama, Yesus datang tiada lagi gelap, Yesus datang tiada lagi kasih, Yesus datang pasti bahagia, Tuhan sampai pulang. Yang kedua, yang ketiga, Yesus datang tiada lagi, Yesus datang lagi, Yesus datang lagi, Tuhan keempat yang terakhir. Lihat lagi kidung bilangan 180. 180. Ayat yang pertama, yang kedua,
yang ketiga yang terakhir. Lihat lagi kidung bilangan 265. 262. Ayat yang pertama. Yang kedua. Ketiga yang terakhir. Lihat lagi kidung bilangan 282. 282. Ayat yang pertama. Yang kedua. Thank you.
ayat ketiga yang terakhir. Lihat lagi kidung bilangan 379. Ayat yang pertama. Yang kedua, ketiga yang terakhir. Sesi pelajaran kidung sampai di sini saja. Ya.
Baik, kita siap sedia berdoa di dalam hati. 我们预备好同心默祷。 Amin. Di dalam nama Tuhan Yesus kita memulakan kebaktian kita pada malam ini. 奉主耶稣基督圣名开始我们今天晚上的聚会。 Pertama sekali mari kita memuji Tuhan kidung bilangan 104. 首先我们唱诗 104首。 Silakan duduk. 请坐. Pertama sekali saya mengucapkan salam damai sejahtera kepada saudara-saudari dan juga teman sekerja penjabat kudus yang dikasihi oleh Tuhan Yesus. 首先在这里问候主里所爱的同工、执事或者圣职人员以及弟兄姐妹们，大家好。 Syukur atas berkat dan pimpinan Tuhan saat ini kita dapat berkumpul bersama dengan ahli keluarga kita. 感谢主的带领以及祝福，让我们在这个时刻能够与我们的家人聚在一起。 Untuk beribadah kepada Tuhan dan juga menikmati firman Tuhan. 来向神做敬拜以及享受神的道理。 Baik, sebelum kita belajar firman Tuhan, kita berdoa serahkan kebaktian ini ke dalam tangan Tuhan. 在我们还没有学习神的道理之前，我们将一同祷告，将这一次的聚会交托在神的手中。 Jadi dalam doa ini kita mohon Tuhan Yesus memberkati dan ya memimpin dari awal hingga akhir kebaktian ini. 所以我们在祷告中求主能够带领以及祝福我们的聚会从开始一直到结束。 Semoga setiap kita diberikan hati yang ya menghauskan firman Tuhan.
让我们每一个人都有渴慕神道理的心。Mari kita sama-sama berlutut dan berdoa. 同心跪下祷告。Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, panjatkan doa. Haleluya, haleluya, haleluya. Or.
Amen. Di dalam nama Tuhan Yesus, saya menyampaikan renungan firman Tuhan. Tajuk firman Tuhan yang akan kita belajar bersama pada malam ini, yang bertajuk, apakah yang dimintakan daripadamu oleh Tuhan? Sebenarnya saya memetik tajuk ini di dalam Ulangan pasal 10. 其实这句这一个题目呢，是从《生命记》第十章那里摘下的。 Ulangan pasal 10 di ayat 12. 生命记十章十二节. Di dalam ayat 12 di sini kalimat atas dia kata, maka sekarang hai orang Israel, apakah yang dimintakan daripadamu oleh Tuhan Allahmu? 生命记十章十二节上半段， 以色列啊，现在耶和华你神向你所要的是什么呢？ Baik, ini merupakan suatu pertanyaan dengan tujuan untuk memperingatkan ya umat Israel pada waktu itu. 这其实当时候为了要提醒当时候的以色列民，他向他们反问这个问题。 Yaitu tentang apa yang dimintakan daripada mereka oleh Tuhan. 神向他们所要的是什么呢？ Baik, kalau kita membaca di dalam ayat 12 dan ayat 13 di sini, sangat jelas dicatatkan tentang beberapa perkara yang diminta oleh Tuhan daripada mereka. 所以如果我们继续念12节和13节的话，我们可以很清楚的知道神向我们要的是什么。 Baik, kita baca dahulu di dalam Ulangan pasal 10 ayat 12 dan ayat 13. 我们先看生命记十章十二到十三节。 Ayat 12. 12节. Maka sekarang, hai orang Israel, apakah yang dimintakan daripadamu oleh Tuhan Allahmu, selain dari takut akan Tuhan Allahmu, hidup menurut segala jalan yang ditunjukkannya, mengasihi dia, beribadah kepada Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu. 以色列啊，现在耶和华你神向你所要的是什么呢？只要你敬畏耶和华你的神，遵行他的道，爱他，尽心尽性侍奉他。 Ayat 13. 13节. Berpegang pada perintah dan ketetapan Tuhan yang kusampaikan kepadamu pada hari ini supaya baik keadaanmu. 遵守他的诫命律例，就是我今日所吩咐你的，为要叫你得福。 Baik, kalau kita membaca di dalam pasal 10 dan seterusnya. 如果我们念了第十章以及它接下来的章呢? Ini merupakan suatu pesanan dan peringatan yang penting daripada Musa kepada umat Israel. 其实这是记载了摩西对于当时候以色列民他们的这个重要的提醒。 Itu khasnya sebelum mereka masuk ke tanah Kanaan, yaitu tanah yang dijanjikan oleh Tuhan Allah kepada mereka. 在他们还没有进到这一个应许之地迦南地之前。 Jadi dalam ayat 12 ayat 13 ini jelas memberitahu kita tentang lima perkara yang dimintakan ya daripada mereka oleh Tuhan. 所以在12到13节里面就清楚记载了神向他们所要的五件事情。 Baik, satu ialah takut akan Tuhan. 第一件就是要敬畏神。 Yang kedua ialah menurut segala jalan yang ditunjukkannya. 第二就是遵行他的道. Yang ketiga mengasihi dia. 第三是爱他. Yang keempat beribadah kepada Tuhan dengan segenap hati dan dengan segenap jiwa. 第四是尽心尽性侍奉他. Dan yang kelima berpegang pada perintah dan ketetapan Tuhan. 而第五就是要遵守诫命律例. Baik, coba kita renungi di sini, kenapa saat itu Musa mengingatkan mereka tentang lima perkara ini? 那我们是想一下，为什么摩西他们在当时候要提醒这五件事情呢？ Tujuan utama Musa di sini ialah agar mereka sadar dan memperhatikan dengan saksama apa yang harus mereka lakukan untuk Tuhan. 其实摩西最大的目的就是要他们来去醒悟过来他们应当做的事情。 Nah, agar Tuhan senantiasa memberkati mereka. 好让神能够继续的来去保佑他们。 Baik, kalau kita membaca di dalam Ulangan di pasal 28. 如果我们看生命记28章。 Ulangan pasal 28 khasnya di dalam ayat 1 sehingga ayat 46.
如果我们看《申命记》28:1-46, baik, perenggan ini sebenarnya dicatatkan tentang ya secara terperinci tentang berkat-berkat ya jika mereka mendengarkan suara Tuhan. 那这里很清楚很详细的记载了如果他们听取神的诫命的话他们会得到什么样的福气 dan juga mencatatkan secara terperinci kutuk jika mereka tidak mendengarkan suara Tuhan dan tidak melakukan dengan setia segala perintah dan ketetapan Tuhan 同时他也记载得很详细如果不听从神的话也不遵守一切的这些诫命律例的话会有什么样的这些后果Namun malang sekali setelah mereka sudah menunduki dan membentuk kehidupan di tanah Kanaan. 但是很可惜的，当他们在这个迦南地有了自己的生活之后呢？Mereka kemudiannya ya, gagal di dalam memenuhi 5 perkara yang dimintakan oleh Tuhan daripada mereka. 他们对于神向他们所要求的五件事情都失败了。Sehingga ya, akhirnya.Kutuk itu telah menimpa mereka. 甚至使到这一个诅咒降临在他们身上。Jadi saudara, ya peristiwa dalam ya, sejarah umat Israel ini sebenarnya menjadi suatu peringatan yang tegas bagi kita hari ini. 所以其实当时候在以色列民身上发生的事情，对我们今天来说是一个很严厉的提醒。Jadi hari ini sebagai Christian, sebagai umat Tuhan, ya kita kena memperhatikan perkara ini sebenarnya.所以我们今天作为神的子民，作为一位基督徒，我们应该要注意这件事情。Kita kena mengambil sejarah ini sebagai suatu ya, perkara yang supaya kita pun ya, tidak melakukan apa yang dilarang oleh Tuhan. 我们要以这一段历史来作为我们的见解，然后我们不去犯神所禁止的事情。Baik, daripada peristiwa ini, ya, kita boleh mengambilBeberapa nasihat dan juga peringatan bersama. 所以借着这件事情呢，我们可以得到几个教训以及劝勉。Baik, di sini kita akan melihat satu persatu tentang apa yang dimintakan oleh Tuhan kepada umat Israel ini. 那我们就来一个一个的看神所向你要的是什么呢？ Untuk kita aplikasikan di dalam kepercayaan kita pada hari ini. 好，让我们能够将它实行在我们今天的信仰生活里面。Baik, yang pertama kita kembali di dalam Ulangan pasal 10 tadi. 我们翻回《申命记》第十章。Di dalam ayat 12 ayat 13. 12:13. Baik, di sini yang pertama dia menyentuh itu takut akan Tuhan. 在这里第一点，他提到的是敬畏耶和华你的神。Kita sering mendengar tentang ya perkataan takut akan Tuhan ini. 我们很常会听到敬畏神这个字。Kita tahu perasaan takut akan Tuhan ini adalah suatu perkara yang harus ada pada setiap umat Kristen, setiap umat Tuhan. 我们也知道说敬畏神的这个态度呢，是应该在每一个基督徒身上都有的态度。Baik, di dalam Amsal pasal 8 memberitahu kita. 在箴言第八章告诉我们。Amsal pasal 8 di ayat 13. 箴言8:13. Ayat 13. 13节. Nah, takut akan Tuhan ialah membenci kejahatan, aku benci kepada kesombongan, kecongkakan, tingkah laku yang jahat, dan mulut penuh tipu muslihat. 敬畏耶和华在乎恨恶邪恶，那骄傲、狂妄并恶道以及乖谬的口都为我所恨恶。 Nah, jadi dalam ayat ini mengatakan bahwa takut akan Tuhan itu ialah membenci kejahatan.所以这里就清楚写到说，敬畏耶和华在乎恨恶邪恶。Baik, membenci di sini boleh kita umpamakan ya seperti orang dunia pada hari ini. 这个恨恶我们可以把它比喻成今天的世人。Di mana kalau dia sudah benci kepada seseorang itu. 当他们讨厌一个人的时候。Mau dekat, mau lihat pun tidak mau.想要靠近，甚至是想要去看他，都不愿意。Apalagi mau bercakap. 更何况是要跟他说话。Nah, sepatutnya, ya, inilah sikap ataupun perasaan yang kita harus ada terhadap kejahatan ataupun dosa. 那其实我们对于这种邪恶的事情或者是罪恶的事情呢，也应该要有这样的一种态度。Dan bukannya terhadap sesama manusia. 而不是对于人和人之间。Jadi hari ini ya kita mesti ada satu ya perasaan ataupun sikap
takut akan Tuhan. 所以今天呢, 我们必须要敬畏耶和华。 Baik, apa kelebihan, kebaikan kalau kita ini takut akan Tuhan? 那如果我们敬畏耶和华的话, 有什么好处呢? Kita lihat di dalam Amsal pasal 14. 我们看箴言14章。 Amsal pasal 14, kita baca di ayat 26. 箴言14章26节。 Ayat 26. 26节. Dalam takut akan Tuhan, ada ketenteraman yang besar, bahkan ada perlindungan bagi anak-anaknya. 敬畏耶和华的大有依靠, 他的儿女也有避难所。 Jadi di sini memberitahu kita bahwa dalam takut akan Tuhan, ada ketenteraman dan perlindungan Tuhan. 所以这里就清楚地告诉我们, 如果我们敬畏耶和华, 我们就有依靠, 也有避难所。 Baik, kita hari ini sebenarnya kita sangat mengharapkan ini ketenteraman dan juga perlindungan Tuhan. 今天其实我们非常渴望神的保护以及这一个依靠。 Khasnya sekarang ini kita melalui satu masa yang sangat menakutkan kita. 特别是我们在经历这么可怕的时期。 Di sana sini kita mendengar tentang COVID-19. 不管在什么地方, 我们都会一直听到关于新冠病情的这个消息。 Jadi, setiap hari di dalam doa kita, kita senantiasa memohon Tuhan Yesus agar memberi ketenteraman dan juga perlindungan. 所以每一次在我们的祷告中呢, 我们都会求神能够带领我们, 保护我们, 来去给我们平静。 Jadi maksudnya di sini, ya, kalau kita ada sikap takut akan Tuhan. 所以表示说, 如果我们会懂得敬畏神, maka sudah tentu kita akan memperolehi ketenteraman dan juga perlindungan Tuhan. 肯定的，我们会大有依靠，也会有神的避难所。 Jadi bila dalam keadaan begini, maka kita berasa sangat berbahagia. 就算是在这样的情况中，我们就会觉得很幸福。 Baik, di dalam Amsal pasal 28 berkata. 在箴言28章告诉我们。 Amsal pasal 28 kita lihat di ayat 14. 箴言28章14节。 Di kalimat atas. 在上半段。 Nah, berbahagialah orang yang senantiasa takut akan Tuhan. 长存敬畏的便为有福。 Jadi ayat ini jelas memberitahu kita, ya, orang yang takut akan Tuhan itu akan berbahagia. 所以这里也清楚告诉我们，敬畏神的人有福了。 Akan diberkati Tuhan. 因为他会得到神的祝福。 Jadi hari ini, ya, mesti ada sikap seperti ini. 所以今天我们一定要有这样的态度。 Seperti yang seringkali kita dengar. 就像我们平时一直听到的。 Takut akan Tuhan itu bukan kita mau menjauhi Tuhan. 敬畏神不代表我们要远离神。 Sebaliknya, kita lebih dekat kepada Tuhan. 相反的，我们是要更亲近神。 Dan dalam masa yang sama, kita memegang segala ketetapan dan juga perintah Tuhan. 同时，我们要遵守神一切的律例诫命。 Baik, kita kembali di dalam Ulangan pasal 10. 我们回到生命记第十章, di ayat 12. 12节. Baik, yang kedua di sini ialah hidup menurut segala jalan yang ditunjukkan Tuhan. 第二点呢, 就是要遵行神的道. Baik, kita percaya bahwa segala yang disampaikan Musa itu adalah message daripada Tuhan. 我们相信说摩西所传达的都是神的信息。 Jadi karena message itu sangat penting, maka mereka kena menurutinya. 那因为这个信息很重要，所以他们必定要遵守。 Jadi inilah yang Tuhan minta kepada umat Israel pada waktu itu. 所以这就是神向当时候以色列民所要的。 Agar mereka menuruti segala jalan yang ditunjukkan oleh Tuhan kepada mereka. 就是要他们遵守神的道。 Jadi sama juga dengan kita pada hari ini. 同样的，我们今天也一样。 Kita juga kena menuruti segala, ya, jalan yang ditunjukkan oleh Tuhan Yesus kepada kita. 我们也要遵守耶稣为我们开的这个道路。 Baik, hari ini, ya, jalan ini sebenarnya kita boleh tujukan kepada tiga perkara. 其实这一个道可以指着三件事情。 Yang pertama kita baca dulu di dalam Amsal pasal 22, ya. 首先我们先看箴言22章。 Amsal pasal 22. 箴言22章。 Kita lihat di ayat yang ke-6. 看第六节。 Ayat 6. 第六节。 Didiklah orang muda menurut jalan yang patut baginya,
maka pada masa tuanya pun ia tidak akan menyimpang daripada jalan itu. 教养 孩童使他走当行的道，就是到老他也不偏离。Jadi dalam ayat 6 ini, di sini dikatakan jalan. 这里第六节提到的道。Jadi jalan di sini adalah ditujukan kepada firman Tuhan. 这里的道指的就是神的道理。Baik, hari ini untuk kita menempuhi jalan di dalam dunia ini. 今天我们要走在世界上的道路。Kita harus ada firman Tuhan di dalam hati.我们必须要有神的道理在我们的心中。Kenapa? 为什么呢？Jadi di dalam Mazmur pasal 119 ayat 105 memberitahu kita. 在诗篇119篇105节就告诉我们。Katanya, firmanmu itu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. 这里说到，你的话是我脚前的灯，是我路上的光。Jadi menunjukkan bahwa betapa pentingnya ya firman Tuhan itu dalam kehidupan kita. 这里就看出神的道在我们的生活里面是多么重要的。Jadi hari ini sebagai umat Tuhan. 所以今天作为神的子民。Selain diri sendiri yang kena memegang ya firman Tuhan ini. 除了我们自己本身必须要遵守神的道。Kita juga kena mengajarkan firman Tuhan ini kepada anak-anak kita.我们也要将神的道教养我们的孩童。Agar dengan adanya firman Tuhan ini, maka mereka tidak sesat di dalam arus dunia hari ini. 直到他们有了神的道理之后呢，不会在这一个世界的潮流中偏离。Baik, yang kedua. 第二。Mari kita lihat di dalam Amsal pasal 14. 我们看箴言十四篇啊十四章。Amsal pasal 14. 箴言十四章。Kita baca di ayat 12. 12节. Ayat 12. 12节. Nah, ada jalan yang disangka orang lurus, tetapi ujungnya menuju maut. 有一条路人以为正，至终成为死亡之路. Baik, jalan di sini boleh juga ditujukan kepada pilihan ataupun keputusan yang kita ambil. 这里的路或者称之为道呢，可以指的是人所做的决定。Kita percaya tidak sedikit orang hari ini menganggap keputusan ataupun jalan yang mereka ambil itu betul. 有很多人认为说自己选择的这一个道路是正确的。Tetapi hakikatnya akhirnya menyebabkan kegagalan ataupun kebinasaan. 但是其实最终都会带来灭亡。Baik, hari ini kita sering mendengar ya tentang berita tentang hal membunuh diri.那最近呢，我们都一直听到关于轻生的这个消息。Kenapa keadaan ini berlaku? 为什么这个现象会发生呢？Memang ada banyak sebabnya. 确实是会有很多种原因。Antaranya ialah kerana tekanan masalah di dalam tekanan ataupun masalah. 其中一种就是因为压力或者有问题。Jadi mereka anggap membunuh diri itu adalah satu jalan yang betul. 所以他们就会觉得。自杀是一个正确的道路。Karena dapat mengakhiri ya penderitaan yang mereka alami. 因为它会结束掉他们所面对的痛苦。Tetapi sebenarnya apa yang ya hal membunuh diri ini adalah yang ditegah oleh Tuhan. 但是其实自杀这件事情呢是神所禁止的。Jadi ini mengingatkan kepada kita. 所以这就提醒了我们。Bahwa sebagai anak-anak Tuhan. 作为神的儿女。Apapun masalah ataupun tekanan dalam kehidupan ini. 不管在我们世界上遇到有什么样的压力或者是问题。Pertama sekali kita kena mencari Tuhan. 首先第一个我们要找的就是神。Bukankah Tuhan Yesus sendiri pernah berkata dan memberi satu janji? 主耶稣不是自己亲口告诉了我们吗？ Baik, kita lihat di dalam Injil Matius pasal 11. 我们看马太福音11章。Injil Matius pasal 11. 马太福音十一章。Kita lihat di ayat 28. 28节。Ayat 28. 28节。Nah, marilah kepadaku semua yang letih lesuh dan berbeban berat, aku akan memberi kelegaan kepadamu. 凡劳苦担重担的人可以到我这里来，我就使你们得安息。Baik, di sini Yesus dia telah ya berseru ya khususnya mereka yang berbeban berat ini.在这里，主耶稣呼吁，特别是那一些劳苦担重担的人。Tuhan Yesus mengajak mereka. 主耶稣告诉他们。Dan di sini dia memberi satu janji.
甚至他在这里应许他们 bahwa dia akan memberi kelegaan kepada mereka. 他会使他们得到安息。Baik, tidak sedikit orang hari ini yang sangat letih lesuh dan berbeban berat. 所以今天呢，其实有非常多的人在担重担。Ya, jadi kita kena percaya apa yang dikatakan oleh Yesus. 所以我们要相信耶稣所说的话。Kalau kita datang kepada dia, 如果我们到他这里来。Maka kita akan beroleh kelegaan. 这样我们就可以得到安息。Dan yang ketiga, 第三。Di dalam Yohanes pasal 14, 在约翰福音十四章。Yohanes pasal 14, 约翰福音十四章。Kita baca ayat yang keenam. 第六节。Ayat enam. 第六节。Nah, kata Yesus kepadanya, Akulah jalan dan kebenaran dan hidup.Tidak ada seorang pun yang datang kepada Bapa kalau tidak melalui aku. Yesus 说我就是道路真理生命若不借着我没有人能到父那里去。Baik, dalam ayat ini juga dia menyentuh tentang jalan. 在这里有提到道路。Jadi dalam ayat 6 ini jalan ini sebenarnya boleh ditujukan kepada kepercayaan kita. 所以在第六节提到的道路呢可以指着我们的信仰。Maksudnya dalam kepercayaan kita ini, ya kita kena percaya bahwa Yesuslah satu-satunya jalan kebenaran dan hidup itu. 所以在我们的信仰中，我们要相信说，耶稣就是我们唯一的道路、真理、生命。Jadi kita kena percaya ya apa yang diucapkan oleh Tuhan Yesus di sini. 所以我们要相信耶稣所说的话。Baik, kita kembali di dalam Ulangan pasal 10. 我们回到《生命记》第十章。Ulangan pasal 10 di ayat yang ke-12. 生命记十章十二节。Baik, yang ketiga yang dimintakan oleh Tuhan di sini ialah mengasihi Tuhan. 在这里神向我们所要的第三点就是要爱神。Baik, cuba kita tanya satu soalan. 我们试问自己一个问题。Kenapa hari ini kita harus mengasihi Tuhan? 为什么我们今天要爱神呢？Baik, Alkitab jelas memberitahu kita. 圣经就清楚告诉我们。Baik, di dalam 1 Yohanes pasal 4. 在约翰一书第四章。1 Yohanes pasal 4. 约翰一书第四章。Ayat 19. 19节。Ayat 19. 19节。Kita mengasihi kerana Allah lebih dahulu mengasihi kita. 我们爱因为神先爱我们。Nah, jadi hari ini kenapa kita mengasihi Tuhan? Karena dia lebih dahulu mengasihi kita. 所以今天为什么我们要爱神呢？因为神先爱我们。Baik, apa kasih Tuhan ke atas diri kita? 那神怎样来爱我们呢？ Nah, ini jelas dari segi yang anugerah penebusan Tuhan Yesus. 其实从神赐给我们的这个救赎的恩典就可以知道了。Dimana karena kasihnya yang besar itu, dia rela mati ya di atas kain salib demi menebus segala dosa kita. 因着神的大爱，他愿意将自己钉在十字架上，将我们的罪赎去。Dan kita tahu dalam kehidupan kita hari ini. 那我们也知道，在我们的日常生活中， kita senantiasa dapat merasakan ya kasih Tuhan Yesus di dalam kehidupan kita. 我们一直都能够感受到主耶稣对我们的爱。Kita senantiasa merasakan berkat Tuhan dalam kehidupan kita.在我们的生活中，我们都能感受到神对我们的福气。Ini, kita tidak ada alasan lagi untuk tidak tahu mengasihi Tuhan。所以今天我们不再有借口说我们不懂得怎样爱神。Baik, kita pernah membaca ya di dalam Markus pasal 12。我们也曾经读过在马可福音十二章。Markus pasal 12。马可福音十二章。Kita lihat di dalam ayat 30。30节。30. 30节。Nah, kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dengan segenap jiwamu, dengan segenap akal budimu, dan dengan segenap kekuatanmu. 你要尽心、尽性、尽意、尽力爱主你的神。Jadi dalam ayat 30 ini jelas memberitahu kita tentang ya bagaimana mengasihi Tuhan. 所以30节告诉我们要怎么爱神。Baik, sebenarnya ini adalah perkara yang telah disampaikan oleh Tuhan Yesus sendiri. 其实这些都是主耶稣所说的话。Baik, ada empat perkara. 有四样。Satu ialah mengasihi Tuhan dengan segenap hati. 第一是尽心爱主。
Yang kedua ialah mengasihi Tuhan dengan segenap jiwa. 第二是尽心爱主。 Yang ketiga ialah mengasihi Tuhan dengan segenap akal budi. 第三是要尽意爱主。 Dan yang keempat mengasihi Tuhan dengan segenap kekuatan. 而第四就是要尽力爱主。 Jadi hari ini sebenarnya kita boleh mengaplikasikan ya empat perkara ini di dalam hal mengasihi Tuhan. 所以今天在爱主的事上呢, 我们可以把它, 把这四件事情融入进里面。 Segenap hati maksudnya tidak hati itu tidak berbelah bagi lagi. 尽心表示说我们的心不再分给别人。 Sepenuhnya ya, ya mengasihi Tuhan Yesus. 全部都拿来爱主。 Segenap jiwa maksudnya ya kita tidak dipengaruhi oleh perasaan. 尽心表示说我们不再被自己的这个情绪左右。 Kadang-kadang orang ini karena perasaan maka dia tidak mengasihi dapat mengasihi Tuhan dengan sepenuh hati. 有时候人会因为自己的感情，所以他不能够全心的来爱主。 Mungkin karena berlaku sedikit selisih paham dengan seiman yang lain. 或比如说他可能对同龄方面呢有一些误解。 Jadi ya karena itu dia ambil itu sebagai alasan untuk tidak menghadiri kebaktian. 所以他就拿那一个作为借口，就不来聚会了。 Dan di sini juga ya mengasihi Tuhan dengan segenap akal budi. 那尽意爱主呢? Menunjukkan ya kita kena menggunakan akal fikiran kita ini untuk ya mencari cara ya bagaimana melayani Tuhan dan sebagainya. 表示说我们要尽我们所有的思想意念，想办法怎么样来去服侍神。 Kita menggunakan akal fikiran kita ini ya berdasarkan hikmat Tuhan untuk ya merancang sesuatu demi kemajuan gereja. 照着神赐给我们的智慧，我们按着这一个所有的思想意念来去将这个教会安排的妥当，让它进步。 Dan kemudian dia sentuh dengan segenap kekuatan. 接着最后就是要尽力爱主。 Maksudnya kita gunakan kekuatan yang ada pada kita ini untuk mengasihi Tuhan. 表示说我们用我们所有的力气来去爱主。 Kita kena korbankan tenaga kita untuk melayani Tuhan. 我们要奉献我们的力气来去侍奉主。 Jadi inilah empat perkara bagaimana kita harus mengasihi Tuhan. 所以这是在爱主方面要做到的四样事情。 Baik, kita kembali di dalam Ulangan pasal 10. 我们再回到生命记第十章。 Kita lihat ayat 12. 12节。 Baik, yang keempat yang dimintakan oleh Tuhan di sini ialah beribadah kepada Tuhan. 这里神提到的第四点是要尽心尽性侍奉他。 Baik, dengan apa? 要怎样侍奉他? Dengan segenap hati dan segenap jiwa. 要尽心尽性侍奉他。 Baik, coba kita lihat diri sendiri. 我们是想想自己。 Apakah ya ibadah kita hari ini ya dengan segenap hati ya dengan segenap jiwa? 我们今天的侍奉是否已经是尽心尽性了呢? Khasnya pada masa pandemik ini kita tidak dapat menjalankan aktiviti ibadah di dalam aula gereja. 特别是在现在这个疫情之中，我们没有办法在教会里面来去举办任何的活动。 Baik, coba kita imbas kembali. 所以我们试想一想。 Apakah setiap kali kebaktian dalam talian itu kita sepenuhnya ya dapat fokus ya terhadap ibadah kita? 每一天我们的线上聚会，我们是否可以很专心的来去听，来去做聚会呢？ Apakah kita dapat beribadah dengan segenap hati, dengan segenap jiwa? 我们是不是能够尽心尽意的来去侍奉神呢？ Baik, mungkin ada dalam kalangan kita yang tidak sepenuhnya dapat ya beribadah kepada Tuhan dengan segenap hati dan dengan segenap jiwa. 或许在我们当中有人没有办法能够尽心尽性的来去侍奉神。 Karena waktu kebaktian berlangsung pun masih lagi dapat upload gambar dan sebagainya di dalam Facebook. 因为甚至在这个聚会正在开始了的时候呢，他们还是会来去上传这些照片呢，或者是来去留言。 Masih lagi dapat membalas ya message di dalam WhatsApp dan sebagainya. 他们还是能够在这个社交群组里面来去回复别人的信息。 Dan masih lagi ada yang ya bermain game sewaktu kebaktian dalam talian. 甚至有人在这个线上聚会的时间来去打游戏。Jadi sepatutnya dalam keadaan sekarang ini
kita kena lebih lagi fokus ya ibadah kita kepada Tuhan. 所以其实在这种情况当中，我们应该更来去专心的去侍奉神。 Jadi kita sangat bersyukur khususnya ya semua gereja hari ini ya membuat satu rancangan di mana ya setiap hari ada firman Tuhan yang dikongsikan. 所以我们也感谢神，因为现在呢，每一个地方教会都已经认同了，说我们每一天晚上都会有这个线上的聚会。 Misalnya di zone pedalaman ini. 就比如说在内陆区。 Setiap hari ada ya kebaktian yang melalui Google Meet. 每一天我们都会通过 Google Meet 来去做线上聚会。 Dan setiap pagi ada ya santapan rohani ringkas yang ya dikongsikan oleh teman-teman sekerja. 每一天早上呢，都会有同工来去分享一些简短的分享道理。 Jadi maksudnya di sini ialah kita ambil bahagian di dalam hal ini. 所以其实我要讲的是，我们要在这些事上参与。 Ya, jadi soal kebaktian ini. 关于到这个侍奉或者是崇拜。 Ya, khususnya kebaktian ya dalam talian. 尤其是这个线上的聚会。 Kita harapkan agar ya kita jemaat kita lebih awal ya bersiap. 我们希望说我们的这个信徒们呢都能够提早预备好。 Untuk menanti ya kebaktian yang akan ya dilaksanakan. 来期待等待即将开始的这个线上聚会。 Jadi kita mesti beribadah kepada Tuhan dengan segenap hati dan segenap jiwa. 所以我们一定要尽心尽性的侍奉主。 Jangan lagi kita ya ya di masa kita untuk Tuhan itu diganggu dengan hal-hal yang lain. 我们不要拿我们奉献给神的时间里面被其他的事情所打扰了。 Jangan sampai ya si jahat itu merampas firman Tuhan daripada kita. 不要让这个恶者将我们夺去了对神的道理。 Baik, yang terakhir, apa yang dimintakan oleh Tuhan kepada umat Israel pada masa lalu? 最后，神向以色列民所要的是什么呢？ Baik, yang terakhir, yang kelima di dalam ayat 13 ya, Ulangan pasal 10 ayat 13. 在申命记10章13节。 Berpeganglah pada perintah dan ketetapan Tuhan. 最后第五点，遵守他的诫命律例。 Baik, perintah dan ketetapan Tuhan di sini sudah tentu merujuk kepada firman Tuhan lah. 这里提到神的诫命律例，当然就是指着神的道理。 Maksudnya hari ini sebagai anak-anak Tuhan. 表示说我们今天作为神的儿女。 Kena senantiasa pegang firman Tuhan itu. 我们要时刻的遵守神的诫命。 Senantiasa maksudnya ya tiada rehat, ya mesti full time pegang firman Tuhan. 时刻表示说没有分时间段，而是全权的时间都要遵守。 Kalau kita membaca di dalam Ulangan bermula dari pasal 10 dan pasal yang seterusnya. 如果我们看生命记第十章一直到后面的章数呢? Kita mendapati di sini bahwa Musa seringkali mengulangi perkataan yang serupa lah. 我们会发现到说摩西不断的重复类似这样的句子。 Yaitu berpegang kepada perintah dan ketetapan Tuhan. 遵守神的诫命律例。 Kita ambil dua contoh. 我们看两个例子。 Di dalam Ulangan pasal 11. 在申命记11章。 Ulangan pasal 11 ayat 1. 申命记11章第一节。 Ayat 1. 第一节。 Nah, haruslah engkau mengasihi Tuhan Allahmu dan melakukan dengan setia kewajibanmu terhadap Dia dan senantiasa berpegang pada segala ketetapan dan peraturannya dan perintahnya. 你要爱耶和华你的神，常守他的吩咐、律例、典章、诫命。 Kita lihat lagi di dalam ayat yang ke-8. 我们再看第八节。 Jadi kamu harus berpegang pada seluruh perintah yang kusampaikan kepadamu pada hari ini, supaya kamu kuat untuk memasuki serta menduduki negeri kemana kamu pergi menudukinya. 所以你们要守我今日所吩咐的一切诫命，使你们壮胆，能以进去得你们所要得的那地。 Jadi nampaknya dalam message Musa di sini dia sering menggunakan perkataan ini memegang perintah dan ketetapan Tuhan.
所以在这里呢，我们会发现说，摩西常常会提醒说，要遵守神的律例诫命。Jadi Musa sebenarnya dia sangat mengharapkan umat ini, khususnya setelah mereka masuk ke tanah Kanaan。所以摩西其实他特别的希望神的子民，尤其是当他们进入了迦南地之后。Mereka dapat menghormati ya ataupun menuruti perintah dan ketetapan-ketetapan Tuhan. 他们会懂得来去遵守神的律例诫命。Jadi seperti yang saya katakan di awal tadi. 所以就像我一开始所说的。Akhirnya mereka ini tidak mampu untuk ya memenuhi permintaan Tuhan. 他们最终都是没有办法完成神的要求。Sewaktu mereka ya sewaktu ada pemimpin yang ada pemimpin mereka. 当他们有这个领导人的时候呢？Daripada Musa sehinggalah ya diganti oleh Yosua. 从摩西到约书亚。Mereka ya dapat memegang ketetapan dan perintah Tuhan. 他们还是能够遵守神的律例诫命。Walaupun ya ada juga waktu mereka ini tidak dapat memegang ketetapan dan perintah Tuhan.虽然在当中呢，他们会有一些时候会偏离了神的这个律例诫命。Tapi masalahnya, ya, bila sudah Yosua ini dia sudah meninggal, Alkitab kata sudah mati. 但是当约书亚去世了之后呢 ？Karena waktu itu umat Israel tidak ada pemimpin lagi yang memimpin mereka. 就因为当时候以色列民没有这个领导人了。Maka pada zaman hakim-hakim itu bermulalah suatu ya.Dark ages ya di dalam ya, kepercayaan mereka. 所以进入到这个士师时期的时候，他们在信仰上就好像进入了一个黑暗时期。Jadi waktu itu Tuhan Allah menggunakan bangsa-bangsa kafir ya di tanah Kanaan itu untuk ya menghajar mereka. 所以神就用了在迦南地的这些外邦人呢来去教训他们。Dengan tujuan ya mereka sadar dan berbalik kepada Tuhan.目的就是为了要他们醒悟过来，然后回到神这里。Jadi hari ini mengingatkan kepada kita。所以这就提醒了我们。Supaya kita senantiasa memegang perintah dan ketetapan Tuhan itu。我们要时刻的来去遵守神的律例诫命。Baik, dulu kenapa Tuhan dia menghajar umat pilihannya？ 为什么神要来教导他的选民呢？Sehingga ya pada zaman raja-raja itu ya mereka ya ditawan ke Babel. 甚至使到，对不起，为什么神要教训他的子民呢？甚至使到在列王时期，他们还被掳到巴比伦国。Sebab yang paling utama ialah karena mereka tidak memegang perintah dan ketetapan Tuhan. 因为最主要的是这些子民，他们没有遵守神的律例诫命。Sepatutnya kita ambil sejarah ini sebagai peringatan.其实我们要用这一段的历史呢作为我们的提醒。Supaya dalam kehidupan kepercayaan kita hari ini berpegang kepada ketetapan dan perintah Tuhan. 让我们今天的信仰生活能够时刻的来去遵守神的律例诫命。Misal contoh ya, 10 hukum ya, yang kita sudah hafal, yang kita sudah paham. 我举一个例子，比如说十诫是我们已经明白也已经知道的。Apa yang dilarang dalam 10 hukum itu jangan kita buat。所以这个十诫里面所禁止我们做的事情呢，我们就不要去做。Apa yang diperintahkan oleh Tuhan kita ikut。神所说的话，我们就照着去做。Barulah kita ini dapat memenuhi soal mengasihi Tuhan dan juga mengasihi sesama manusia。这样我们才可以达到爱神爱人。Ya, jadi kita ambil ya, message ini sebagai suatu dorongan di dalam kita menempuhi kehidupan hari ini. 所以呢，今天我们就用这些信息来作为我们在信仰道路上的勉励。Baik, akhir sekali mari kita membaca di dalam Yakobus pasal 1. 最后我们再来看雅各书第一章。Yakobus pasal 1.雅各书第一章。Kita baca di dalam ayat 22. 22节。Ayat 22. 22节。Tetapi hendaklah kamu menjadi pelaku firman dan bukan hanya pendengar saja, sebab jika tidak demikian kamu menipu diri sendiri. 只要你们要行道，不要单单听到，自己欺哄自己。Jadi saudara-saudari dan teman-teman yang dikasih di dalam Tuhan Yesus. 所以在主里面所爱的同工弟兄姐妹们。Marilah kita ya menjadi pendengar dan pelaku firman Tuhan.
们要听到也要行道。Agar Tuhan Yesus ya senantiasa memberkati dan menyertai kita。好让耶稣能够持续的来去保佑我们，与我们同在。Kesaksian Firman Tuhan sampai di sini sahaja。正道就到此。Baik, sekali lagi kita naikkan pujian Kidung 146. 我们再一次唱诗146首。Ku sandar padanya setiap waktu Ya Tuhan janganlah tinggalkanku Ku sandar pada Yesus Sandar pada Yesus Tuhan mohon bantu dan berkatiku Ku sandar padanya setiap waktu Roh Kudus di hati membantuku Ku sandar pada Yesus sandar pada Yesus Tuhan mohon bantu dan berkatiku Ku sandar padanya setiap waktu turut pimpinan roh siang dan malam Ku sandar pada Yesus sandar pada Yesus Tuhan mohon bantu dan berkatiku Silakan duduk. 请坐。Untuk mengakhiri kebaktian kita pada malam ini, kita sekali lagi berdoa. 那要结束我们今天晚上的聚会呢，我们将再一次的祷告。Dalam doa ini kita pertama sekali bersyukur atas pimpinan dan berkat Tuhan. 在祷告中，我们感谢神的带领与祝福。Seterusnya kita mendoakan ya seiman-seiman yang sakit. 接着我们也为身体欠安的同龄们代祷。Juga ya membantu doa bagi keadaan wabak yang dihadapi masa kini. 我们也为现在所面对的疫情代祷。Membantu doa ya kepercayaan gereja dan keluarga masing-masing. 也为教会以及各自的家庭代祷。Membantu doa segala kerja suci yang diaturkan oleh gereja. 也为教会所举办的一切圣工代祷。Sekarang mari kita sama-sama berlutut dan berdoa. 我们同心跪下祷告。Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, panjatkan doa. Haleluya. Or.
Syukur kepada Tuhan, kebaktian kita pada malam ini sampai di sini sahaja. 感谢主，我们今天晚上的聚会就到此结束。Tuhan memberkati dan jumpa lagi. 愿主保佑大家，我们平安再会。